Menteri Besar Selangor Amiruddin Syari akan memulakan tindakan undang-undang terhadap Sanusi Maknur berhubung kenyataan fitnah mengenai projek gerbang maritim Selangor bernilai RM700 juta. Katanya surat saman akan dikemukakan kepada Menteri Besar Kedah itu selewat-lewatnya Khamis ini. Memetik Free Malaysia Today, Amiruddin berkata peguam saya sedang teliti. Esok dan paling lewat Khamis akan sampai kepada Sanusi surat-surat tersebut. Diharap mereka tidak lari-larilah, katanya pada sidang media di Pusat Khidmat Ahli Parlimen Gombak. Minggu lalu, Sanusi dalam jelajah Mega PN Best saingi Kedah Sejahtera di dataran Darul Aman Jitra mendakwa wujud skandal antara Amiruddin dengan pengasas dan penasihat Berjaya Corporation Berhad, Vincent Tan, yang kononnya mahu melaksanakan projek RM10 bilion di Sungai Kelang. Susulan itu, Vincent mengemukakan saman terhadap Sanusi semalam dengan menuntut pampasan ganti rugi sebanyak RM200 juta kerana dakwaan berunsur fitnah. Mengulas selanjut, Amiruddin yang juga pengurusi PH Selangor menegaskan isu berkaitan pembersihan Sungai Kelang dan usaha sama syarikat Berjaya Land Sendirian Berhad sudah dijawab termasuk di Parlimen awal tahun ini. Bagaimanapun, beliau kesal kerana isu itu masih lagi dimainkan sebagai modal politik oleh pihak tidak bertanggungjawab menjelang PRN Selangor. Mereka nak jadikan benda ini bahan politik, tapi sayangnya dah jadi fitnah. Lepas jadi fitnah, kita cakap janganlah buat fitnah. Berhentilah. Lepas itu kita saman. Dia marah pula. Itulah jadi masalahnya, katanya.